Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-41 dari kitab As-Sama'il Al-Muhammadiyah karya Imam At-Tirmizi adalah ibadah Rasulullah SAW. Semoga dengan semakin mengenal pribadi beliau yang agung, kita akan semakin dekat kepada beliau, tidak hanya di dunia ini tapi juga di akhirat kelak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibadah Rasulullah SAW. Hadis ke-262. Qutaibah bin Sa'id dan Bishr bin Mu'adz bercerita kepada kami. Abu Awanah memberitahukan kepada kami dari Ziyad bin Ilaqah dari Al-Mughirah bin Syu'bah. Ia berkata, Nabi SAW sholat malam hingga kedua kakinya bengkak. Maka ditanyakan kepada beliau, mengapa Anda terlalu memaksakan diri seperti ini? Padahal Allah telah mengampuni dosa-dosa Anda yang telah lalu dan yang akan datang. Beliau menjawab, tidak patutkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-263. Abu Umar Al-Husain bin Huraits bercerita kepada kami. Al-Fadl bin Musa bercerita kepada kami. Dari Muhammad bin Amru, dari Abu Salamah, dari Abu Hurairah. Ia berkata, Rasulullah SAW biasa sholat malam sampai bengkak kedua kakinya. Lantas dikatakan kepada beliau, mengapa Anda melakukan hal ini? Padahal telah disampaikan kepada Anda bahwa Allah telah mengampuni dosa Anda yang lalu dan yang akan datang. Rasulullah SAW bersabda, tidak patutkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-264. Isa bin Utsman Ar-Ramli bercerita kepada kami. Ia berkata, pamanku Yahya bin Isa Ar-Ramli bercerita kepada kami. Dari Al-A'mashi, dari Abu Sholih, dari Abu Hurairah. Ia berkata, Rasulullah SAW biasa sholat malam sampai bengkak kedua kakinya. Lantas dikatakan kepada beliau, wahai Rasulullah, mengapa Anda melakukan hal ini? Padahal Allah telah mengampuni dosa Anda yang lalu dan yang akan datang. Rasulullah SAW bersabda, tidak patutkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-265. Muhammad bin Bashar bercerita kepada kami. Muhammad bin Ja'far bercerita kepada kami. Syu'bah bercerita kepada kami dari Abu Ishaq dari Al-Aswad bin Yazid. Ia berkata, aku pernah bertanya kepada Aisyah tentang sholat malamnya Rasulullah SAW. Aisyah pun menjawab, biasanya beliau tidur di awal malam, kemudian pada tengah malamnya beliau bangun untuk sholat malam. Apabila sudah memasuki waktu sahur, beliau sholat witir, kemudian kembali ke tempat tidur. Apabila merasa ada keperluan, beliau segera menemui istrinya. Beliau segera bangkit begitu mendengar seruan azan. Beliau segera mandi bila dalam keadaan junub. Jika tidak, maka beliau segera berwudu lalu berangkat ke masjid untuk sholat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-266. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami dari Malik bin Anas. Ishaq bin Musa al-Ansari bercerita kepada kami. Ma'an bercerita kepada kami. Dari Malik, dari Makramah bin Sulaiman, dari Quraib, dari Ibnu Abbas. Ia mengabarkan kepadanya bahwasanya ia pernah bermalam di rumah Maimunah, bibinya. Ia berkata, aku berbaring pada bagian sisi lebar bantal. Dan Rasulullah SAW berbaring pada sisi panjangnya. Lalu Rasulullah SAW tidur sampai tengah malam, kurang sedikit atau lewat sedikit dari tengah malam. Ketika Rasulullah SAW bangun dari tidurnya, maka beliau menyapu bekas tidurnya dari mukanya dan membaca 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. Kemudian beliau menghampiri kirbah atau kantong air dari kulit yang tergantung. Lalu beliau berwudu dari air kirbah itu dengan sebaik-baiknya.
Setelah itu beliau berdiri melakukan sholat. Selanjutnya Ibnu Abbas berkata, aku pun berdiri hendak melakukan sholat di sampingnya. Lantas Rasulullah SAW meletakkan tangan kanannya di atas kepalaku, kemudian memegang telinga kananku, dan beliau menarikku. Setelah itu beliau sholat 2 rakaat, kemudian 2 rakaat lagi, kemudian 2 rakaat lagi, kemudian 2 rakaat lagi, kemudian 2 rakaat lagi, kemudian 2 rakaat lagi. Ma'an berkata 6 kali 2 rakaat. Kemudian beliau sholat witir. Kemudian beliau berbaring sampai terdengar suara muadzin mengumandangkan azan. Kemudian beliau berdiri melaksanakan sholat 2 rakaat dengan ringkas. Setelah itu beliau keluar untuk melaksanakan sholat subuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-267. Abu Quraib Muhammad bin Al-Ala bercerita kepada kami. Waki bercerita kepada kami dari Syu'bah, dari Abu Hamzah, dari Ibnu Abbas. Ia berkata, Nabi SAW melakukan sholat malam sebanyak 13 rakaat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ke-268. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami. Abu Awanah bercerita kepada kami dari Qatadah, dari Zurarah bin Aufa, dari Sa'ad bin Hisham, dari Aisyah. Sesungguhnya apabila Nabi SAW tidak sempat sholat malam karena tertidur atau terlalu berat kantuknya, maka beliau melakukan sholat 12 rakaat di siang hari. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-269. Muhammad bin Al-Ala bercerita kepada kami. Abu Usamah memberitahukan kepada kami dari Hisam, yakni Ibnu Hasan, dari Muhammad bin Sirin, dari Abu Hurairah, dari Nabi SAW. Beliau bersabda, apabila salah seorang dari kalian bangun sholat pada malam hari, maka hendaklah ia memulai sholatnya dengan 2 rakaat yang ringkas atau tidak panjang. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-270. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami dari Malik bin Anas. Ishaq bin Musa bercerita kepada kami. Ma'an bercerita kepada kami. Malik bercerita kepada kami dari Abdullah bin Abi Bakar, dari ayahnya, bahwasanya Abdullah bin Qais bin Mukramah memberitahukan kepadanya dari Zaid bin Khalid al-Juhani. Ia berkata, sungguh aku pernah memperhatikan sholat Nabi SAW. Kala itu aku tidur di ambang pintu rumahnya atau kemahnya. Rasulullah SAW melaksanakan sholatnya 2 rakaat dengan ringkas. Kemudian beliau sholat 2 rakaat dengan panjang sekali. Kemudian beliau sholat 2 rakaat yang lebih pendek dari yang sebelumnya. Kemudian beliau sholat 2 rakaat yang lebih pendek dari sebelumnya. Kemudian beliau sholat 2 rakaat yang lebih pendek dari sebelumnya. Kemudian beliau sholat lagi 2 rakaat yang lebih pendek dari sebelumnya. Kemudian beliau sholat witir. Maka sholat beliau berjumlah 13 rakaat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-271. Ishaq bin Musa bercerita kepada kami. Ma'an bercerita kepada kami. Malik bercerita kepada kami dari Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, dari Abu Salamah bin Abdurrahman. Ia memberitahukan kepadanya bahwa ia pernah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha bagaimana sholat Rasulullah SAW dari Al-Ma'masi, dari Aisyah menjawab, Rasulullah dari Al-Aswad sholat malam dari Aisyah radhiyallahu anha. Ia berkata, maupun di luar Ramadan tidak pernah lebih dari 11 rakaat. Beliau memulai dengan mengerjakan 4 rakaat. Engkau tidak usah menanyakan bagaimana baik dan panjangnya sholat beliau. Setelah itu beliau kembali mengerjakan 4 rakaat. Engkau tidak usah menanyakan bagaimana baik dan panjangnya sholat beliau. Kemudian beliau sholat 3 rakaat. Lalu aku bertanya, wahai Rasulullah, apakah Anda tidur sebelum witir?
Beliau menjawab, "Wahai Aisyah, sesungguhnya kedua mataku memang tidur, namun hatiku tidak tidur." Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ke-272. Ishaq bin Musa bercerita kepada kami. Ma'an bercerita kepada kami. Malik bercerita kepada kami. Dari Ibnu Syihab, dari Urwah, dari Aisyah. Rasulullah SAW biasa melakukan sholat malam 11 rakaat. Satu rakaatnya adalah sholat witir. Apabila selesai sholat, beliau membaringkan tubuhnya miring ke kanan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-273. Ibnu Abi Umar bercerita kepada kami. Ma'an bercerita kepada kami dari Malik, dari Ibnu Syihab dengan lafal yang semisal, dan Qutaibah bercerita kepada kami dari Malik, dari Ibnu Syihab dengan lafal yang semisal. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Insya Allah lanjut bab ibadah Rasulullah SAW bagian kedua.